Adalah sikit sebanyak di dalam hidup kita tak ada siapa yang tak biasa diuji. Maka dengan ujian yang Allah Taala uji ni adalah untuk nak uji nak tahu katanya siapa di kalangan hamba-hamba dia yang taat sungguh-sungguh, sabar sungguh dan patuh sungguh. Masih lagi duk pegang teguh dengan ugamu. Ani ha, dah ni. Tuhan suruh kita ingat semua ya ayuhan nasukuru nikmatallahi alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اذكروا نعمه الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Ayat 3 sampai ayat ni surah fatir. Alhamdulillah. Sebagai dok dalam permulaan surah fatir ni. Surah yang Allah Taala firman uh, mula surah dengan alhamdulillah. Dengan perkataannya alhamdulillah. Kalau kita perhati a uh, dari al-Quran uh, surah hak mula dengan alhamdulillah ada beberapa surah Suratul Fatihah Suratul An'am surah Al Kahfi Surah Fatir Kalau perhati tak lebih kurang Nejuh. adanya surah mula dengan alhamdulillah surah Alhamdulillah Allah Ta'ala firman, ni saya baca maksud dia saja dah. Ayat satu, ayat dua. Untuk nak sambung ayat yang ketiga. Segala puji tertentu bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi. Yang menjadikan malaikat utusan-utusan yang bersayap. Dua, tiga dan empat. Ia menambah pada bentuk kejadian makhluk yang diciptakannya. Apa jua yang dikahdakinya. Itulah. Dalam tafsir yang ahli-ahli tafsir rakyat katanya ni ratuh sayap yang ada pada malaikat Jibra'i dan setiap sayap ya satu dengan dua, dua dengan tiga tu banding seperti matahari naik sepakat matahari jatuh luah nak no, katanya besarnya sayap dia adanya ni ratuh ada setengah-setengah malaikat, so sayap, dua sayap, tiga sayap. Kita jangan hidup gambar katanya. Supaya dengan burung yang ada sayap kiri kanan saja lah. Hak tu tu, burung yang dia mesti terbaik dengan dua sayap. Cuba kita gambar katanya. Malaikat yang Allah Ta'ala buat ni, ia berlainan daripada makhluk biasa. Wallahualam, kita tak tahu katanya hakikat yang sebenar malaikat ni, yang tu yang nabi ayat katanya bukan tino bukan jate tak tidur tak makan wallah alam kita pakai serah kepada Allah lagu mana rupa bentuk dia tapi hak mari jumpa dengan nabi tu iaitu dalam bentuk lelaki dia plain jadi lelaki mari jumpa dengan nabi dan wi wahyu kepada nabi siapa ke akhir hidup nabi alhamdulillah lagi sesungguhnya Allah amat berkuasa atas tiap-tiap -tiap sesuatu. Ini ayat yang pertama dah. Saya tak baca ayat sat ni sebab baca dah minggu lepas. Lepas tu kita berhenti banyak hari baru ni dengan sebab banjir dah kawasan masjid kita ni. ...air ha, penuh. Maka terhenti ataupun apa ni berhenti dengan secara automatik. Nah. Yang kedua, apa jua jenis rahmat yang dibuka yang dibukakan oleh Allah kepada manusia? maka tidak ada sesuatu pun yang dapat menahannya iaitu apa yang dikehendaki oleh Allah Taala haknya nak kepada hamba-hamba dia maka tidak ada siapa yang boleh menenher ataupun boleh sekak benda tu itulah yang uh, apa kita selalu baca di dalam uh, apa dalam semai dalam wirik kita ataupun dalam ucapan seperti mana nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila seseorang dia pindah daripada semayar dia maknanya dia tubik daripada semayar dia maka dia sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir allahumma la mani'a lima a'taita ولا معطي لما منعت ولا ينفع fauzal الجد minkal الجد ani ha, selalu kita dok baca selepas daripada kita semaya nen ayat ni cuba kita dengar sekali lagi dak apa jua jenis rahmat yang dibukakan oleh Allah kepada manusia maka tidak ada sesuatu pun yang dapat menahannya dia tuhan kepada manusia nak we berkat nak we go tu nak we go ni maka tidak ada siapa yang boleh sekat. dan apa jua yang ditahan oleh Allah maka tidak ada sesuatu pun yang dapat melepaskannya sesudah itu dan Allah Taala takwi tak usah kacalah sebab itulah bila kita sudah semaya kita baca ni la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Dalam bentuk pesan wirid tapi doa. Allahumma la mani'a lima a'tay. Saya terjemah lalu dah. Wahai Allah, tidak ada siapa dah yang boleh menye menyekatkan apa yang engkau beri dan tidak ada siapa yang dapat memberi terhadap benda yang mungsak. Dan tidak ada faedah daripada semua, tiap-tiap perkara -tiap yang mung sekat ataupun yang mung nak bui, benda tu tak boleh bui pek dah walaupun sikit. dan mung nak macam mana, maka macam itulah. Ini, hak kita duk ikrar tiap-tiap kali selepas daripada kita semayar. Allah rayak lagi. Dan in, ingatlah, dialah sahaja yang maha kuasa lagi amat bijak sana. Alhamdulillah, ini sifat semula jadi yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk pula ayat yang ketiga yang saya baca saat ini. Allah Taala mula dengan panggil manusia. Ya ayuhan nas. Wahai manusia. Kenangkanlah nikmat Allah yang telah dikurniakan yo kepada kamu. Kenang artinya ingatlah. Ingatlah molek, <coughs> ingatlah molek. Pasal kalau sama-sama manusia ni, kita ingat jasa dia. Jasa baik dia. Dia biasa buat kepada kita. Dia biasa wuih kepada kita. Tekah kita susah dulu, dia lah duk tolong, duk beri sikit sebanyak. Sampai ke kita boleh autorat. Al Tapi Allah Ta'ala dia royak kepada kita ni. Segala nikmat yang dia beri kepada kita maka kita kena ingat dia bagi kesihatan, kesenangan, boleh tidur lena, boleh makan, boleh minum. Alhamdulillah. Susah sikit sebanyak, tak seduah kira sangatlah. Sebagai ujian, kegotu ke gani, adalah sikit sebanyak di dalam hidup kita, tak ada siapa yang tak biasa diuji. Maka dengan ujian yang Allah Taala uji ni adalah untuk nak uji, nak tahu katanya siapa di kalangan hamba-hamba dia yang taat sungguh-sungguh, sabar sungguh dan patuh sungguh. Masih lagi duk pegang teguh dengan ugamu. Ini dah ni. Tuhan suruh kita ingat semua, ya ayuhan nas zkuru ni'matallahi 'alaikum. Wahai manusia, kenangkanlah nikmat Allah yang telah dikurniakan kepada kamu. Lepas tu, hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Dia tanya pula. Tanya nak we kejaknya ime orang mukmin dan tanya nak we orang kafir ingat katanya hok mung percaya kepada tokong dewa go tu go tu go ni go tu ga ni semuanya tak pakar tapi Allah Taala lah yang memberi kepada kamu hey yo hey, orang kafir. Gapo tu? Tidak ada sama sekali yang menjadikan sesuatu selain daripada Allah. Ia memberi rezeki kepada kamu dari langit dan bumi. Masya Allah. Daripada langit apa? Ulama pakat sepakat belakang iaitu hujan. Rezeki kita ni dicatat, ditulis di langit. Lepas tu dalam bentuk apa yang kita nampak iaitu air hujan. Sebab tu jangan hidup, jangan hidup mengeluh. Oh hujan pula. Oh. Punuh pula bagi rumah kawan. Boleh beli hak baru pula lah kawan. Misalnya, kata. <coughs> yang nak ngepek. Uji yes, sekadar ni. Yang Allah Ta'ala uji kita. Maka kita kena sabar. Orang lain lebih pada kita lagi. Umuh rotuh. Nah, tak ada boleh ambil sekarang habuk dalam umuh dia. Bukan beli baru tak. Duit. Sekarang habuk tak boleh ambil. Habis. Tubik selas pun orang Melayu, orang Melayu kita panggil. Ini orang yang lebih pada tu lagi. Kadang-kadang mati habis keluarga. Tinggal sore dia cokok-cokok kita tak sampai sara tu. Itulah yang Allah Taala uji manusia, Nabi raya di dalam satu hadis. La yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah Taala wa ma alayhi khati'ah. Hadis dikeluarkan oleh At-Tirmizi. Sentiasanya bala ujian yang Allah Taala nak uji ke atas seorang mukmin pada diri dia, harta benda dia, anak dia sehingga dia mati. Siapa mati dah bukan cuang wala tertentu dak. Masa tu masa ni dak. Nabi ayat katanya sentiasa maknanya tonyang tonyang. Siapa ko ya jumpa dengan Allah siapa siapa mati. Bahkan mati adalah ujian bagi setiap orang yang dia sendiri tahu. Orang lain tak tahu. Setiap orang dia akan rasa sendiri mati setakat mana dan gapo dia, yang dia rasa. Tujuan Allah Taala uji tu iaitu iaitu nak apung dosa, nak kikih, nak buai dosa. Sebab tu orang yang duduk di dalam ujian Allah Taala dia selalu zikir, syukur kepada Allah. Lidah dia selalunya ingat kepada Allah. Bukan tanya bos susah pak oh aku tak ingat arah aku tu. Apa ni ah bala tu hai turun. Orang lain tak waktu turun, turun ke aku. Dia ada agak setengah-setengah orang. -setengah, -setengah fikir pasal itu, dia fikir selapih. Dia nampak katanya, apa boleh orang lain tak kena-kena atas diri dia. Dan sebagainya. Tujuan Allah Ta'ala uji adalah untuk nak kikih, nak buat dosa kita. Alhamdulillah. Sebab tu orang duduk di dalam uji tapi masih lagi hati dia kuat dengan ime dan sebagainya. Dia adalah orang yang, maknanya, cerah tu orang yang pahankan, Tapi kalau dia woi-woi banyak, Ho oh, hey, yo ye yo go tu go ni masya-Allah. Che katanya orang tu mai faham. lah, Allah Taala tanya, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa la yuftanun?" Awa surah Al-Ankabut. Adakah manusia kira fikir ataupun kecek Koyak katanya kami sudah pun berime sedangkan mereka tidak diuji? Tuhan pun tanya, "Walaqad fatanna Tuhan pun royak, "Walaqad fatanna alladhina min qablihim?" فَلَا يَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ Sesungguhnya kami sudah pun uji orang sebelum daripada mereka Maknanya, tuk-yuk-tuk sama Allah tak ada uji-uji-uji-uji belakang uji, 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 uji. Maka Allah tak ada pilih Tapi, siapakah orang yang benar-benar berime Dan siapa yang kecek bohong Ataupun bohong sungguh-sungguh Dia katanya sahaja, wayak katanya berime Mulut saja wayak-wayak-wayak Tapi hati sebenar Witi dalam hidup dia tak ada witi dalam hidup dia. Tak ada duk, tak tak support dengan benda yang kecek di mulut. Sebab tu mulut boleh royak belaka. Royak soba, royak kuat, royak gotu, royak gani. Mulut royak mudah supaya dengan kita dengar daripada penceramah. Orang duk khutbah, duk gapo, duk royak katanya kecek mudah tapi buat bukan mudah. Memang sungguh. Hak so, inilah yang Allah Taala royak kepada kita nak jadi kita kuat cara kita berime dan sebagainya. Maka mengapa kamu rela? Okey, okey. Tiada Tuhan melainkan dia. Maka mengapa kamu rela dipalingkan dari menyembahnya? Ha, ni tengok. Ni nak no, ayat katanya. Klik kepada imeh belakang. Klik kepada ibadat kepada Allah. Rela ke? Kita nak no, lupun daripada Islam. Nak pergi percaya kepada benda-benda yang lain. Saya baca soal lagi dah. Ayat yang keempat. Iaitunya, Wa in yukazibuka faqad kuzibat rusulun min qablik. Dan jika mereka mendustakanmu, wahai Muhammad, maka yang demikian tidaklah menjadi hal. Hal klik kepada Zamin Nabi Tim Tim. Yang Nabi duduk di kepada orang kafir, kurish, orang munafik, orang yang tak reti Islam. ...puk-puk dia lawa Nabi. Nganying, kata huduh. Tuduh go tu, tuduh go ni. Sarap hatian yang orang kafir pada masa tu kata kepada Nabi. Kerana ke apa tu her katanya? Sebab apa? Nak plop cahaya Nabi. Kerana sesungguhnya rasul-rasul yang terdahulu, sebelummu... ...telah juga didustakan oleh kaumnya masing-masing. Kini -masing. kita tahu belakang ni. Ada kena hurai banyak dan ingatlah kepada Allah jualah dikembalikan segala urusan. Nanti Nabi royak Siapa? sapa royak royak royak. Demo nak terima tak si terima, wallahu alam. Pakai serah. Bukan dok gi paksa orang tu orang ni suruh masuk Islam. Supo dengan kita juga. Walaupun Islam sama Islam dah. Nak gi paksa tak boleh. Royak boleh. Pesan boleh. Tapi nak pergi paksa, mung kena percaya supaya ngaku. Mung kena duduk di atas jalan ni. Royak tu boleh, tapi paksa tak boleh. Ha tu. Walaupun anak kita sekalipun, walaupun waris warah mak pak dan sebagainya, tak boleh paksa. Royak boleh. Sebab tu kita pakak mari dengar ajaran agama untuk beki hidup kita. Nah, ngah kita baca, kita dengar, kita tanya kita tu, kita ni nak ayat tanya, Hidup kita ni kena jadi hidup di dalam likungnya agama. Lepas tu mari prak diri kita sendiri. Nak jadi molek. Tak siwi gelecoh, tak, tu, tak siwi tubik. Nak lu, nak tahan. Itulah cara hidup kita yang sebenar. Nah, bila kita yakin, pahal dan reti serta dengan kita dapat amal, ime kita pun kuat, pemahaman kita pun betul, insyaAllah molek tu. Kita nak hatu lah dalam hidup. Kalau tengok kepada Zahir lah, batin tiap-tiap orang okay, ni dia kena kuat lagi iman dia kuat serta dengan dia ni berhubung sokmo dengan Allah Taala tak ada kira dok mana sekali pun dia sokmo berhubung dengan Allah Taala amalan dia apa molek akhlak apa molek itulah yang kita nak. InsyaAllah nah, eh? Lepas kita sambung semula ayat yang kelima yang kena. Saya baca dah saat ni tapi sebab saya undur ayat yang pertama dalam terjemuh. Maka sekadar ni lah untuk pagi hari ni. والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.